Jompas Teguh, pemain ada. Dan kalau pancang ke bubi, tak duduk. Nah, ganteng. Pas Teguh, pemain ada. Pasepak saya guru. Pasepak saya temur. Pemain ada. Pas pancang pun tak nyaman, agak boy, pemapan. Jauh sampai lepas pemain adun. Kalah penyeng kalah. Saya temur saya lepas. Saya buruk saya lepas. Siapa lagi pemapan? Sasenti bodebore. Sasenti tetap ekwasa bore. Kalau senti bodebore. Eborok bu senti setengah kalau senti bereborok. Samenit bertengah. Usaha saya temor. Yunis ekwasain borok. Sa senti bereborok. Tengah-tengah. Eborok boleh. Usaha. Kalau senti ebere. Dua menit bertona. Kalau senti berebere. Usaha kamu. Aboto. Dua senti. Kalau senti boleh berebere. Usaha. Hampir tengah-tengah. Eborok pakun telah senti. Usaha temur eborok cek itu. Usaha. Telah menibat tanah. Ekuasain borok telah senti. Usaha. Tengah-tengah. Borok boleh. Busenti. Cendong. Usaha. Telah menit setengah bertona. Kuasain borok. Telah senti. Usaha. Kenapa lagi itu? Berapa lagi itu? Siapa lagi itu? Setan. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam petok belum sangat sebelah. Berat busanti.